KPM. Hacem! Aduh, hai. Aduh. Hacem! Aduh, hai. Hei, kalau buat mencuci ni, habuk-habuk ni, kita sensitif sikit lah. Hacem! Aduh. Hei, sensitif betul dengan habuk ni. Barulah cikgu seronok kejap lagi ni. Tengok dulu lah, siapa cikgu hari ni? Hacem! Ya, Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Selamat menonton co-curriculum di Didik TV KPM. Selamat petang. Ya, anda sedang bertemankan Abang Fizi kat sini. Kita akan bersama-sama belajar tentang apa yang kita nak belajar hari ini. Okey? Kalau tadi kita dah saksikan profil guru kita, sekarang ni kita nak panggil cikgu kita datang ke sini. Cikgu! Oh, cikgu! Fizi! Cikgu Muru! Fizi! Ya, cikgu Muru bersama-sama kita pada petang ini, cikgu. Apa khabar, cikgu? Sehat. Sihat, Alhamdulillah. Cikgu Muru ni tak makan di usia cikgu ya. Nampak muda selalu. Jadi kita nak pesan kepada semua yang sedang menonton sekarang ini, jaga SOP walau di mana jua adik-adik berada, okey? Yang pastinya duduk di rumah, tenang-tenang di rumah, layan Didik TV KPM, macam-macam benda yang bermanfaat yang kami nak kongsikan kepada semua. Tapi sebelum tu cikgu, kita kena jaga jarak dan kita kena pakai gel pembasmi kuman. Baiklah, sebelum ini kita dah belajar cara-cara yang betul untuk kita membasuh tangan kita dan juga kita menggunakan gel pembasmi kuman. Ada 7 langkah kesemuanya. Jadi harus kita ikut dengan betul. Kita praktik sama-sama, cikgu ya? Yes. Cikgu, hari ini cikgu, saya nak tanya pasal sejarah cikgu. Sejarah bulan sabit merah yang mungkin cikgu nak kongsikan dengan semua penonton-penonton Didik TV KPM. Dalam segmen-segmen dulu, ramai dah tahu pasal sejarah, highlight. Dalam 2-3 segmen ni, saya sekarang cuba highlightkan penghargaan yang bulan sabit beri kepada ahli-ahli. So, kali ini dalam kategori 3, Baik. saya nak highlightkan pingat kebaktian terpilih, iaitu Excellent Service Medal. Pingat kebaktian terpilih ataupun Excellent Service Medal, Chairman Kebangsaan atas nasihat Jawatan Kuasa Anugerah akan diberi kepada ahli-ahli yang telah melengkapkan perkhidmatan yang terpilih tau, bukan untuk semua orang. Yang terpilih yang cikgu ya? terpilih, yang menunjukkan servis yang baik, sentiasa tolong, sentiasa berkhidmat dengan baik. Sekurang-kurangnya selama 10 tahun perkhidmatan selepas melepasi umur 18 tahun. Dia dah umur 18 tahun ke atas dan berkhidmat 10 tahun dah dalam bulan sabit, memiliki perkhidmatan yang cemerlang, hebat, boleh melakukan aktiviti dengan sebaiknya, memberi sumbangan yang begitu hebat sekali, maka atas nasihat Jawatan Kuasa Anugerah, Chairman Kebangsaan akan beri pingat kebaktian terpilih atau Excellent Service Medal kepada ahli-ahli bulan sabit merah Malaysia yang terpilih. Hacem! Apa? Macam mana saya tadi cikgu menyapu kat depan cikgu. Saya ni memang alah sikit dengan habuk cikgu. Kalau kena habuk sikit saya dah mula Hacem! Fizi, Ya cikgu. bersih dan batuk ni Fizi, ada etika dia. Tengok ni. Batuk pula cikgu. Hacem! Oh, kita tak boleh batuk sebarangan, bersih sebarangan. Batuk dan bersih ada etikanya. Kita akan belajar mengenai topik batuk, etika batuk dan bersih dalam segmen seterusnya. Kejap aja lagi. Hacem! Di Didik TV KPM. Hacem! Didik TV KPM. Didik TV
KPM. Ya, kembali bersama dengan co-curriculum di Didik TV KPM. Abang Fizi masih kat sini bersama-sama dengan Cikgu Muru daripada Bulan Sabit Merah Malaysia. Hacim! Itu contoh batuk, Cikgu. Contoh batuk, Cikgu. Saya sangat suka kepada Fizi. Aha. Sungguh pun dia batuk tapi mengamalkan pelitup muka, face mask, face shield. Semua lengkap. Betul, Cikgu. Kalau beginilah batuk, it shouldn't be a problem. Dia ada sekatan halangan daripada merebak keluar. Daripada keluar kan? Yes. Hacim! Dalam pembelajaran hari ini, Baik, Cikgu. dalam pembelajaran hari ini kita akan lihat etika, batuk dan bersin. Batuk ke bersih pun ada etika, Cikgu, ya? Yes. Kita ni segala-galanya ada etika. Dengar tu adik-adik. Sama ada ikut, tak ikut saja jadi masalah kita. Tapi ingat, zaman COVID sekarang, dengan norma baru ini, etika bersin dan etika batuk harus dipatuhi. Dengan mematuhi etika batuk dan bersin, mudah-mudahan rantaian Ya, COVID-19 dapatlah putuskan. InsyaAllah. kerjasama semua dengan semangat kita jaga kita, hashtag kita jaga kita, perkara ini dapat dihindari, dapat dikurangkan. InsyaAllah. Sama-sama. Sebab itulah kita hari ini kita akan belajar etika bagaimana kita nak bersin ataupun kita nak batuk kalau ada orang di sekeliling kita. Baik, Cikgu. Tadi kita dah tengok Fizi dah batuk. Tapi kelebihan dalam etika, kalau kita siap memakai face mask, pelitup muka, face shield, sudah okey. Tidak ada masalah, Cikgu. Tidak ada masalah. Tapi masalah timbul apabila di luar sana ramai tidak pakai Pelitup muka. pelitup muka. Oh. So, orang yang dalam keadaan ni segeralah hulurkan Tisu. atau sapu tangan kalau dia sendiri memilikinya. Okey. Alright? Kalau dia bersinnya, hacum. Nah, tisu. Selepas digunakan Baik, Cikgu. Fizi, tisu paper yang berkenaan, jangan buang masa, lipat dan teruslah buang dalam tong sampah. Jangan simpan. Ini contoh dia. Hacim! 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 Lipat, kumpalkan dan buang dalam tong sampah. Ingat, ini adalah lakonan semata-mata. Sungguh pun Fizi memakai pelitup muka, dia masih menggunakan tisu paper untuk menunjukkan demo purpose sahaja. Seterusnya, tangan yang digunakan tadi Baik, Cikgu. untuk tisu paper dan sebagainya, jangan sentuh di mata, mulut, okey, hidung jangan sentuh. Kebarangkalian Kuman. kehadiran kuman di sini adalah sangat tinggi. Ya, So, pastikan jangan sentuh di mana-mana. Sekiranya ada hand sanitizer Okey. berhampiran dengan anda, cepat-cepat gunakan. Sebab Betul. ini akan membantu. Kan tadi kita dah lihat apabila sentuh objek-objek di luar, objek-objek terdedah, gunakan hand sanitizer. So, tisu paper adalah satu objek. Betul. Maka kita boleh gunakan hand sanitizer. Kalau you dah tahu diri you batuk, bersin, asyik dalam keadaan sensitif, Betul. janganlah pada masa you dah bersin, masa you dah batuk, pergi ke majlis-majlis keramaian. Kalau orang ramai di situ, jangan asyik you nak pergi. Patutnya anda sendiri kena ada kesedaran, Ya. anda sendiri memahami situasi diri, uzurkan diri dari menyertai apa-apa majlis. Perhimpunan yang ramai-ramai ni. Yes. Sebab anda mungkin boleh merebakkan. Betul. Okey. Last kali, Baik, Cikgu. kalaulah juga nak batuk, kalaulah juga nak bersin, Dah tak tahan sangat, Cikgu. tahan sangat, kita malingkan muka supaya kita tidak batuk. Boleh tak Fizi tunjukkan pada saya? Boleh, Cikgu? Boleh? Boleh. Tunjukkan satu cara bagaimana kita malingkan muka apabila kita batuk atau bersin. Saya akan cakap, minta maaf. Hacim! Hacim! Inilah satu demo yang... Ulang sekali lagi.
Minta maaf saya nak bersin ni. Hashim. Kadang-kadang kita tak sempat nak bagi tahu. Tapi kita bersin dulu, kita batuk dulu, then say minta maaf ya. Itu satu etika yang amalan yang sangat baik. Okey cikgu. Okey. Sekiranya kan cikgu, kita dah pakai pelitup muka kan. Kalau kita tak pakai pelitup muka cikgu, kiri kanan ada orang. Tisu pula tak ada. Macam mana tu cikgu? Itu ada satu cara dia. Kita bersin atau kita batuk dengan menggunakan baju itu kita. Boleh membantu kita. Cuba. Sekali lagi. Tarik tangan ini. Kurang-kurangnya proses merebak tu dapatlah kurangkan. dapat dikurangkan. Risikonya cikgu ya. Seelok-eloknya kita mesti sudah dalam keadaan norma baru, sentiasa membawa kain sapu tangan atau tisu paper keluar saja rumah. Dalam poket kita sudah ada tisu paper atau sapu tangan. Ini akan banyak membantu kita. Okey? Sapu tangan macam ni sudah cukup. Okey? Ini akan banyak membantu kita. So, bawalah sapu tangan ke mana-mana kita bawa, kita pergi. So, proses mengedarkan ini dapatlah rantaian ini dapatlah kita putuskan. Kalau putuskan rantaian ni, COVID-19 akan berkurangan. InsyaAllah. Dan kita akan hidup dengan kehidupan kita yang macam dulu-dulu kan. Bebas ke mana-mana saja. Kembali normal. Baiklah. Kalau tadi kita dah belajar antara teorinya, bagaimana etika-etika untuk kita bersin, batuk di hadapan orang ramai kan. Kita kena jaga etika. Selepas ini kita akan buat praktikal cikgu. Kita akan lihat bagaimana kita hidup dalam norma baru dengan mengaplikasikan etika bersin, etika batuk. Kejap lagi di Core Curriculum Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Etika batuk dan bersin itulah pelajaran kita pada hari ini dan selamat menonton Core Curriculum di Didik TV KPM. Abang Fizi kat sini ditemani oleh Cikgu Muru daripada Bulan Sabit Merah Malaysia. Kalau tadi kita dah belajar etika bersin dan batuk. Sekarang ni kita nak mempraktikkan cikgu. Tadi ada adik you kan? Siapa? Muhaimin? Apa nama? Muhaimin? Mana Cikgu dia? nak panggil dia ke sini ke? I jumpa tadi. Saya bagi tahu kalau ada masa, tinggallah ke studio. Oh, nak panggil dia senang je cikgu. Senang. Senang je cikgu. Wow. Niat inson mata kaji. Mana? Nampak tak? Baru niat inson cikgu dah keluar dah. Aduh, hai. Takut saya lah. Okey, macam ni. Cikgu. You dah tahu kan? Batuk, bersin, ada etika. Dia dah bersin, batuk tadi. Apa you kena hulur? Kita kena menghulurkan tisu. Yes. Nah, Min. Tisu, Min. Okey. Jangan kongsi sapu tangan. Jangan kongsi tisu paper. Okey. Kalau bersin saja, terus gunakan. Gunakanlah. Lap-lap hidung, mulut. Tunjukkan di mana tong sampah supaya dapat dibuang. Tong sampah kat sini. Pandai, Min. Lepas tu, Min, kau kena basuh tangan menggunakan gel pembasmi kuman. Gunakan 7 langkah tadi. Ya. slowly. Kita Slowly. perhatikan. Baik. Setiap kali anda bersin, batuk, etikanya very simple. Okey. Selepas daripada batuk, bersin, laplah bahagian hidung, mulut dan buang dalam tong sampah. Langkah seterusnya adalah gunakan hand sanitizer untuk membersihkan tangan. Gunakan 7 langkah membersihkan tangan. Kalau Dengan ada betul. sabun dan air, boleh gunakan. Tapi masih kekalkan 7 langkah mencuci tangan. Yang paling penting sekali, kita kena basuh tangan kita menggunakan sabun paling kurang 20 saat. Kita dah tahu kita jenis sensitif. Asyik bersin, asyik batuk ataupun masa tu kita ada
musim kan. Musim diri kita asyik bersih. Betul. Janganlah pergi majlis-majlis keramaian. Kau dengar tu, Min. Kau dengar tu. Kau ni kan bersin, suka sangat pergi luar tu. Aduh, hai. Ingat apa Abang Fizi kata. Okey? Seterusnya, kalaulah juga batuk atau bersin, Baik, cikgu. palingkan muka daripada orang ramai. Ah. Tadi you dah tunjukkan. Betul, cikgu. Cuba dia yang buat. Cuba bersin. Itu cara yang salah. Itu cara yang salah, Min. Di khalayak ramai. Okey. Cuba Fizi yang tunjukkan supaya Muhaimin boleh ikut. Kau tengok abang kau buat macam mana. Kalau kita nak bersin, okay, kita kena palingkan muka kita dekat sini. Kalau ada orang dekat sebelah kanan kita. Palingkan dari muka orang. Kita Cem. Tu cara dia. Cuba buat. Awak tak boleh kiri kanan, awak kena ke belakang. Muhaimin kena ke belakang sebab kiri kanan ada Orang. Macam mana, Min? Pandai. Okey. Baik. Gunakan sapu tangan. Ambil sapu tangan. Tisu paper. Lap. Buang tisu paper dalam tong sampah. Dan tangan kembali kita bersihkan. Buang. Buang. Pandai dia, abang. Okey, masih kekal 7 langkah. Okey. Saudara-saudari dan para pelajar di rumah, perkara ini nampak susah. Dalam hidup keadaan norma baru ini, Baik, cikgu. sekiranya kita amalkan, kita praktikan, dia akan menjadi sebahagian daripada kehidupan seharian kita. So adalah sewajarnya kita menyampaikan maklumat ini, mengajar dan mendidik dari kecil. Kita kena jadikan kehidupan norma baru ini salah satu daripada tabiat kita. Ataupun habit kita, cikgu, ya. Fizi, Tabiat kebiasaan. Satu lagi nak tambah. Baik, cikgu. Kadang-kadang kita pergi majlis keramaian, ada makanan tau. Orang batuk, orang bersin. Itu dah kotor, cikgu. Itu sangat sedihlah kita. So, macam mana Muhaimin tunjuk tadi, alihkan muka kita dari makanan, alihkan muka kita dari orang ramai, barulah kita bersih. Boleh kita tengok sekali lagi tak? Macam mana tu, Min? Bayangkan kita sekarang ni berada di salah sebuah keramaian. Ada makanan, ada orang ramai. Cikgu kahwin lah, katakan. Kita ke perkahwinan cikgu. Orang tengah ramai sekarang ni. Kan? Kiri kanan ada orang. Macam mana kau nak bersin, Min? Pandai. Okey, lepas tu kita kena ambil tisu dan kita kena buang secepat mungkin. Dan tangan kita kena basuh menggunakan sabun ataupun gel pembasmi kuman dengan menggunakan 7 langkah basuhan yang betul. Muhaimin nak balik. Dia ada tuition. Oh, ya ke? Kita bagi dia pelitup muka dulu. Nah, abang tolong bagi buka pelitup kan. muka 3 layer tu. Nah, ambil, Min. Boleh pakai sendiri. Boleh pakai. Pakai pelitup muka 3 Dia layer. ni memang degil, cikgu. Berapa kali marah dah, cikgu. Hari tu dah kena marah. Apa? Dia kan budak kecil. Budak kecil macam ni, cikgu. Nah. Kita lah bentuk dia. Budak dia memang kecil, cikgu. Umur dah besar. Ini dah. Cara-cara dia kan. Kalau kita nak keluar rumah, kita kena pastikan pakai pelitup muka. Yang pertama, lapisan pertama adalah yang ada 3 lapisan. Yang kedua, kita boleh pakai pelitup muka fabrik yang boleh dicuci, yang boleh dibasuh. Dan yang paling penting sekali, kita kena pakai pelindung muka. Face shield. Face shield. Baik. Dah cukup. Okey lah, Min. Kau dah pakai semua ni kan? Pergi tuition cepat. Mak dah panggil tu. Hei. Muhaimin, ingat Muhaimin. Lain kali kalau nak pergi keluar saja dari rumah, inilah norma baru. Lengkap. 3 lapis, pelitup muka 3 lapis, fabrik dan face shield. Baru boleh keluar rumah. Norma baru, kita perlu akur dan terima. Okey, sila Muhaimin pergi tuition. Elok-elok pergi tuition. Jangan meninggalkan tempat lain pula. Hei, Muhaimin tu giman, Muhaimin tu giman. Aduh, hai. Waduh. Okey, cikgu. Apa nilai murni yang boleh kita kongsikan dengan semua penonton-penonton co-curriculum Didik TV KPM hari ini? Budak
macam Muhaimin ni is very young. Betul. Tapi dia boleh menerima etika batuk bersin. So semua yang ada di rumah nanti seharusnya boleh mengikuti etika ini dan menyampaikan kepada semua ahli keluarga. Baik. Dan jadikan etika bersin dan batuk ini sebagai sebahagian daripada cara hidup seharian kita. InsyaAllah. Boleh kita buat. Boleh kita aplikasikan dalam kehidupan kita dan jadikan ia sebagai norma baru kehidupan dan kebiasaan dalam hidup kita. Bila benda yang dah jadi kebiasaan ni, tidaklah kekok untuk kita lakukan setiap hari. Okey. Pada kesempatan ini juga, Baik, Cikgu. saya ingin merakamkan setinggi-tinggi terima kasih kepada rakan kita, Kementerian Kesihatan yang banyak memberi ilmu, information untuk diwar-warkan bersama kepada anda semua di rumah. Sebab ilmu ini adalah ilmu yang sahih untuk kita ikuti, untuk kita memahami, untuk kita mempraktikan supaya kita dapat hidup dalam keadaan yang sihat. Jadi kita harapkan apa yang telah pun cikgu ajarkan kepada kita hari ini dapat memberikan sedikit sebanyak ilmu dan boleh kita praktikan dalam hidup kita. Baik adik-adik, ingat ya, terus layan Didik TV KPM ni, jangan ke mana-mana, jangan keluar rumah, jaga SOP, jaga penjarakan fizikal dan yang paling penting, nak keluar rumah tu pastikan ada benda yang penting dan jangan lupa pakai pelitup muka seperti mana yang telah disarankan oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia. Cikgu Muru, terima kasih banyak cikgu kerana sudi berkongsi ilmu dengan kita pada hari ini yang cukup bermanfaat. Harap dapat memberikan sedikit sebanyak ilmu kepada semua yang menonton Co-Curriculum Didik TV KPM. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Didik TV KPM.